ingin ditekankan di sepanjang proses rundingan, Malaysia berpegang teguh kepada prinsip berkecuali, pendekatan whole of government dan sentiasa memastikan kepentingan dan kedaulatan negara terus dilindungi dan terpelihara. Pasukan perunding tidak langsung berganjak pendirian di dalam perkara-perkara yang melibatkan isu-isu garis merah, the red lines, khususnya hak bumi putera, dasar perolehan kerajaan dan tututan pembukaan liberalisasi Equity sepenuhnya sektor-sektor strategik negara seperti tenaga dan telekomunikasi kalau ada yang mendakwa kononnya kita jual negara saya cabar mereka tunjuk satu klausar yang melanggar atau melepasi garis-garis merah ini ya? satu pun tiada sebenarnya Tansi yang dipertua kalau kita mahukan terma yang lebih baik mudah saja berikan semua perkara garis merah yang kita berusaha sedaya upaya lindungi selama ini Walaupun begitu, jika kita bagi ke semuanya, tiada jaminan kita akan berikan atau diberikan tarif yang lebih rendah. Ini hakikatnya. Tetapi kita tetap dengan pendirian kita. Pertahankan kepentingan negara. Tidak berganjak walaupun seinci dalam mempertahankan garis-garis merah ini. Ini soal maruah dan kedaulatan negara. Dan sebagai rakyat Malaysia yang cintakan negara, kerajaan tidak akan sekali-kali mengizinkan kedaulatan kita diganggu gugat. Perjanjian AD ini juga mengandungi klausa-klausa yang menjaminkan kedaulatan negara di mana pelaksanaan perjanjian adalah berdasarkan kepentingan dan keselamatan ekonomi negara serta berlandaskan undang-undang dan peraturan domestik negara. Amerika Syarikat juga bersetuju supaya sebarang langkah yang ingin diambil pihaknya dalam menangani isu-isu ketidakseimbangan perdagangan haruslah melalui mekanisme rundingan bagi mencari kesepahaman bersama. Sebagai contoh, artikel yang disebut-sebut artikel 5.1.1 tidak sepatutnya dilihat sebagai Malaysia secara membuta tuli mengikut apa jua sekatan Amerika Syarikat yang dikenakan ke atas negara lain sebaliknya peruntukan tersebut melalui fasa mengikut undang-undang dan peraturan domestik dan dalam garis masa yang boleh diterima oleh kedua-dua pihak memberi Malaysia ruang undang-undang dan diplomatik untuk mengelak dari mengambil tindakan ke atas negara-negara lain dengan kata lain Malaysia hanya perlu berbincang dengan Amerika Syarikat dan sekiranya Malaysia perlu mengambil tindakan perdagangan, kita boleh berbuat demikian di bawah undang-undang dan peraturan domestik dengan garis masanya dan mekanisme sendiri. Perutuskan, peruntukan tersebut juga menekankan sebarang tindakan yang diambil oleh Malaysia haruslah isu yang merupakan dengan izin shared economic concern iaitu isu yang menjadi masalah bersama bagi Malaysia dan Amerika Syarikat. Sekiranya perkara tersebut bukanlah satu isu yang menjejaskan Malaysia, kita tidak perlu risau dengan obligasi untuk mengambil tindakan atau sekatan yang sama seperti diambil oleh Amerika Syarikat. Ingin saya tegaskan, ini bukan lesen Amerika Syarikat untuk memaksa Malaysia mengambil tindakan yang sama. Sebaliknya, ini adalah komitmen bahawa jika hanya ada kebimbangan bersama, kita bincang sebagai rakan strategik. Kita runding bukan sekali-sekali sebagai sebuah negara bawahan. Itu perbezaannya. Hakikatnya jelas, hasil utama daripada rundingan yang mengambil masa 6 bulan adalah kejayaan Malaysia menurunkan kadar tarif yang dikenakan Amerika Syarikat daripada 25% kepada 19% yang merupakan kadar terendah yang dikenakan kepada negara-negara ASEAN yang mempunyai lebihan dagangan dengan Amerika Syarikat. Lebih memberangsangkan Malaysia turut berjaya mendapat pengecualian dari timbal balaf 19% ini kepada bagi 1711 barisan tarif ataupun tarif lines ke atas produk-produk Malaysia yang dieksport ke Amerika Syarikat. Meliputi ekspor utama Malaysia seperti minyak sawit, barangan berasaskan getah, produk koko, komponen dan alat ganti pesawat dan farmaseutikal. yang secara kolektifnya menjumbang 22 bilion ringgit atau lebih kurang 12% daripada jumlah keseluruhan ekspor negara ke negara Amerika Syarikat pada tahun lepas. Ini bukan satu angka yang kecil. Justru perjanjian ini memastikan akses yang berterusan bagi ekspor barangan Malaysia ke pasaran Amerika Syarikat. Sekiranya perjanjian ini tidak segera dimeterai, Malaysia berhadapan dengan risiko kerajaan Amerika Syarikat akan menaikkan semula kadar tarif kepada asal iaitu 24% atau kadar pada yang jauh lebih tinggi, 30%, 40%, 50%, 50% atau mungkin 100%. Kita tahu Amerika Syarikat mampu bertindak sedemikian dan telah dibuktikan di dalam rundingan dalam dengan negara-negara lain. Jika perjanjian ini tidak dimuktamadkan besar kemungkinan Kadar tarif akan menjadi lebih tinggi Dan sekaligus akan menjejaskan Daya saing ekspor Malaysia ke pasaran Amerika Syarikat Siapa yang akan menanggung beban ini nanti Siapa yang akan menanggung rugi dan gulotika Syarikat kita juga ya? Siapa yang akan kehilangan kerja dan punca pendapatan Rakyat Malaysia juga Selain itu, ketidaktentuan ini akan menyebabkan Pelabur tiada keyakinan untuk membuat pelaburan baru Atau mengembangkan pelaburan mereka di Malaysia Keboleh ramalan dan keboleh jangkaan Adalah amat penting kepada kepada komuniti perniagaan pelabur tansri yang dipertua tidak melabur di negara yang kelihatan teragak-agak dan tidak bersedia melindungi pasaran ekspornya sendiri dari tansri yang dipertua melihat pada konteks yang lebih menyeluruh Malaysia terus menikmati manfaat tambahan susulan pemeteraian perjanjian AFTA ini termasuk sebagai sebahagian daripada pakej hasil rugikan ini hubungan dua dua hala Malaysia Amerika Syarikat telah dinaik taraf sebagai perkongsian strategik komprehensif dengan izin komprehensif strategik partnership. Ini bukan simbolik ya. Ini meletakkan Malaysia dalam kelompok kecil rakan kongsi utama Washington dan ia memberi kita line of sight terus kepada peluang pelaburan berteknologi tinggi, pemindahan teknologi dan akses rantai bekalan yang lebih selamat. Dari segi hubungan perdagangan dan pelaburan, Malaysia kini dianggap sebagai rakan kongsi rantai bekalan yang dipercayai dengan, dengan izin trusted supply chain partner yang dilihat akan melancarkan lagi aliran perdagangan barangan termasuk barangan strategik dan berteknologi tinggi bagi mencapai matlamat pelan induk perindustrian baru. Ini mampu mempertingkatkan lagi daya saing ekonomi kita sekaligus menjayakan aspirasi kerangka ekonomi kita untuk menjadikan Malaysia antara 30 kuasa ekonomi terbesar dunia. Sebagai rakan kongsi data yang bekalan yang dipercayai, Malaysia berpotensi tinggi untuk menarik lebih banyak pelaburan dari Amerika Syarikat dan pelbagai negara lain yang ingin mengekspor ke Amerika Syarikat. Sekaligus mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai hub dan destinasi pelaburan terpilih di rantau ini. Sebagai rekod, setakat Januari hingga Jun 2025, pelaburan yang diluluskan dari Amerika Syarikat mencatat 10.4 bilion ringgit. Manakala secara kumulatif sehingga 2024, rekod pelaburan dari Amerika Syarikat adalah berjumlah 218.2 bilion ringgit. Dan berdasarkan komitmen tinggi Malaysia melalui ART, Kerajaan Amerika Syarikat menyatakan akan memberi pertimbangan sewajarnya kepada Malaysia dalam penentuan hasil siasatan bagi sektor semikonduktor di bawah Seksyen 232 Akta Pengembangan Perdagangan 1962 yang ini dijangka dimutamakan pada akhir tahun ini. Dengan kata lain, sektor semikonduktor Malaysia yang menyumbang 56.2 bilion ringgit ekspor ke Amerika Syarikat pada tahun lepas atau hampir 10% jumlah keseluruhan import semikonduktor Amerika Syarikat kini berunding sebagai rakan berdilai bekalan ber ber yang kritikal bukan sekadar vendor biasa. Yang paling utama perjanjian ini memberi kepastian dan keboleh jangkaan. Mana elemen-elemen ini adalah amat penting dalam dunia perniagaan dan pelaburan. Dan izinkan izinkan saya sebut bila negara-negara lain kelak merujuk kerangka Malaysia ke syarikat ini sebagai penanda aras. Jangan pula yang cuba menulis naratif seolah-olah Malaysia mengikut negara lain. Dalam kes ini negara lain yang ikut kerangka Malaysia. Jadi tangsihnya yang betul. Izinkan saya mengambil kesempatan ini untuk turut memberi maklum balas kepada isu-isu yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat sekalian. Banyak tuduhan berlega di media sosial, termasuk daripada individu-individu yang mungkin tidak pun membaca keseluruhan teks perjanjian. Tetapi bercakap seolah-olah mereka berada di meja perundingan. Biar saya jawab satu persatu dengan fakta. Pertama, pembelian berjumlah RM1 trilion dari mereka syarikat. Senarai perolehan di bawah perjanjian ini bukan perkara baru saya ada terangkan pada bulan Ogos yang lepas di Parlimen. Mungkin pada masa itu ahli Parlimen pasti gudang tidak hadir. Tapi mengapa. Saya ulang semula hari ini. Ingin saya tegaskan bahawa komitmen pertimbangan komersial di bawah Seksyen 6 perjanjian ini tiada kena mengena dengan perbelanjaan kerajaan. Ini adalah kerana pembelian-pembelian yang bakal dilakukan oleh syarikat-syarikat berkenaan merupakan cadangan perolehan sedia ada syarikat dan tidak melibatkan sebarang dana daripada kerajaan. Apa yang kita buat? Kita tanya kepada syarikat MNC dan juga JLC di negara ini, apakah perancangan pembelian mereka dari Amerika Syarikat? Dan kita senaraikan semua pemberian tersebut. Syarikat kita kalau tidak ada tarif pun, ya memang mereka akan beli juga kerana ini adalah perolehan yang telah dirancang. Sebagai contoh, pembelian pesawat Boeing oleh Malaysia Aviation Group telah diumumkan pada bulan Mac 2025, jauh lebih awal dari tarif pengumuman tarif oleh Trump. Samalah juga dengan cadangan perolehan LNG oleh Petronas. Petronas sebenarnya dari dulu lagi membeli LNG dari pelbagai negara termasuk Amerika Syarikat. Sebelum ini, sebelum pengumuman tarikh pun Petronas dah beli LNG dari Amerika Syarikat. Tapi sebab kita tak kerja di Petronas, bila dengar pengumuman saja terus melompat sedangkan perkara ini bukan baru. Perolehan ini merupakan sebahagian daripada strategi komersial bagi memastikan kestabilan bekalan serta memenuhi komitmen kontrak domestik dan antarabangsa. Langkah ini diambil khususnya memandangkan komitmen bekalan jangka panjang Petronas melebihi keupayaan pengeluaran sedia ada. Jadi sehubungan itu, perolehan LNG daripada negara pengeluar lain termasuk dari Amerika Syarikat akan membolehkan Petronas mengoptimumkan bekalan dan memastikan penghantaran atau delivery yang stabil kepada pelanggan. Ini bukan arahan politik dari Washington. Ini keputusan komersial Petronas untuk memastikan bekalan stabil. Kontrak ditunaikan dan negara tidak berdepan krisis tenaga. Negara perdaulat mesti ada sumber dan pilihan tenaga yang pelbagai. Itu namanya keselamatan tenaga ataupun energy security. Bukan kebergantungan. Seperti yang ahli-ahli yang berhormat sedia maklum, standard halal merupakan satu garis merah yang tidak pernah dikompromi oleh kerajaan di sepanjang rundingan perjanjian ad. Ingin saya tegaskan bahawa kebimbangan atau dakwaan yang mengatakan Malaysia berkompromi dengan isu halal ini adalah tidak berasas. Melalui perjanjian, proses kelulusan pengimportan produk halal dari Amerika Syarikat adalah kekal seperti sedia ada, iaitu dengan mematuhi keperluan standard halal Malaysia dan akta perlihal dagangan bagi tujuan perdagangan dalam Malaysia. Perjanjian menetapkan hanya produk halal yang mendapat pengesahan halal dari badan persijilan halal Amerika Syarikat yang telah diiktiraf oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dan memenuhi keperluan halal Malaysia. Ini saja yang akan diperakukan dan dibenarkan bagi tujuan ekspor ke Malaysia. Ingin saya tekankan pengiktirafan JAKIM ke atas mana-mana badan persijilan halal di Amerika Syarikat adalah berdasarkan proses audit dan pengesahan yang ketat dengan menilai keupayaan dan tahap pelaksanaan pematuhan terhadap standard halal Malaysia. Ini bermakna kawalan penuh terhadap standard penentuan kriteria dan pengiktirafan halal kekal berada di bawah bidang kuasa JAKIM. Tiada sebarang kelonggaran terhadap piawaian atau prosedur halal Malaysia. Jadi kalau ada pihak yang cuba menakut-nakutkan rakyat, kononnya standard halal kita akan ditentukan oleh mereka. Saya nak tegaskan dalam Dewan ini, itu tidak benar. Ya. Standard halal Malaysia ditentukan oleh Malaysia, disahkan oleh JAKIM dan dipelihara oleh umat Islam di negara ini. Ya, noktah full stop. Dari sudut perdagangan, pendekatan ini bertujuan memudah cara pentadbiran dan memfasilitasi urusan ekspor-import tanpa menjejaskan integrasi sistem halal Malaysia maupun kedudukan standard halal negara sebagai penanda aras antarabangsa secara berterusan. Terdapat dakwaan juga bahawa Malaysia memberikan kelonggaran untuk membenarkan pengeksportan mineral kritikal dan REE ke Amerika Syarikat ya di mana sesetengah pihak menyifatkan sebagai menyifatkannya sebagai satu desakan untuk keuntungan segera yang akan menggalakkan matlamat strategik ataupun yang menggagalkan maaf matlamat-matlamat strategik negara. Jadi untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, Malaysia masih mengekalkan dasar melarang ekspor REE mentah bagi memastikan pembangunan, pembangunan industri hiliran tempatan. Maknanya apa? Maknanya nilai tambah mesti berlaku di Malaysia. Pekerjaan berkemahiran tinggi mesti diwujudkan di Malaysia. Teknologi pemprosesan mesti masuk ke Malaysia. Kita tidak lagi mahu menjadi negara yang hanya menggali dan menghantar keluar bahan mentah murah seperti masa silam. Pada masa ini, Malaysia menggalakkan pelaburan asing dan perkongsian teknologi bagi aktiviti perlombongan RIE mentah dalam membangunkan ekosistem industri domestik yang lebih bersepadu. Jadi sumbangan itu, Malaysia mengalung-alungkan kerjasama strategik dengan pihak Amerika Syarikat maupun negara-negara lain dalam pembangunan industri RIE tempatan terutamanya potensi kerjasama tripartite antara pihak Malaysia, Amerika Syarikat dan juga Australia saya ulang kalau ada apa-apa pembangunan sumber strategik negara ia akan berlaku mengikut undang-undang Malaysia di tanah Malaysia dengan kawalan kedaulatan Malaysia ia bukan sesuka hati mengikut kehendak pelabur asing saya juga ingin menjelaskan jelaskan satu perkara penting supaya tidak berlaku sebarang kekeliruan atau diputar belit dasar kita bukan untuk menghalang perdagangan selama-lamanya Dasar kita ialah untuk menghalang ekspor bahan mentah murah yang tidak diproses supaya nilai tambah berlaku dahulu di Malaysia. Seperti mana sektor lain seperti oil and gas, getah, koko, minyak sawit, Malaysia tidak menghalang ekspor produk hiliran, hiliran dan bahan yang telah diproses. Prinsip yang sama terpakai kepada Rii dan juga mineral critical. Selepas proses di dalam negara mengikut undang-undang dan piawaian kita sendiri dan selepas nilai itu dicipta di sini produk hiliran bernilai tinggi bolehlah diekspor sebagai sebahagian daripada rantaian bekalan global. Inilah caranya kita memastikan pekerjaan berkemahiran tinggi, teknologi pemprosesan dan nilai industri kekal di Malaysia bukan disedut keluar sebagai biji mentah dengan harga murah. Umumnya, pelaksanaan fasilitasi dan semua pelaburan di bawah perjanjian ini akan terus tertakluk dan dilaksanakan selaras dengan undang-undang dan dasar negara. Ianya bagi memastikan sektor strategik kekal dilindungi dan dalam masa yang sama memperkukuhkan peluang baru untuk rakyat dan juga industri domestik. Jadi Tan Sri yang tertua, berdasarkan faktor-faktor di atas serta kelonggaran yang diberikan oleh pihak Amerika Syarikat berbanding dengan tuntutan awal, perjanjian ini disifatkan sebagai kesepakatan yang memberi manfaat kepada kedua-dua pihak termasuk sektor perniagaan dan ekspor Malaysia. Kenyataan ini disokong oleh pelbagai persatuan industri tempatan. Malah Ramai dalam komuniti industri memberitahu MITI secara terus terang kalau rundingan ini gagal, mereka bukan hanya rugi keuntungan, mereka mungkin terpaksa menutup operasi dan memberhentikan pekerja Malaysia. Inilah realiti yang kami tangani setiap hari, jauh dari platform politik maupun retorik media sosial. Saya juga ingin mengulangi bahawa pendekatan Malaysia dalam rundingan adalah berasaskan prinsip keterbukaan dan kepentingan jangka panjang nasional berpaksikan kepada perlindungan bagi kelangsungan syarikat termasuk PKS dan rakyat Malaysia yang menimba rezeki melalui ekosistem sektor perniagaan dan pembuatan yang mana destinasi ekspor adalah ke pasaran Amerika Syarikat. Rundingan ini juga tidak bermaksud persetujuan mutlak ke negara terhadap semua syarat yang dikemukakan oleh Amerika Syarikat. Sebaliknya perjanjian ini menjanjikan ruang untuk Malaysia memastikan semua ataupun peluang untuk berbincang dengan dan berunding sentiasa terbuka agar isu-isu dapat diselesaikan tanpa menjejaskan kepentingan dan kedaulatan negara. Dengan bahasa mudah, perjanjian ini bukan cek kosong kepada Amerika Syarikat. Ia adalah pagar. Pagar yang kita bina supaya apa-apa tindakan selepas ini mesti melalui rundingan bukan ugutan unilateral. Miti juga ingin terus menegaskan bahawa perjanjian ini bukan satu-satunya inisiatif yang dilaksanakan oleh kerajaan bagi menangani isu geoekonomik dan geopolitik global. Sebagai langkah jangka panjang, kerajaan sedar bahawa Malaysia tidak boleh bergantung kepada hanya satu atau dua pasaran atau rakan dagang utama saja. Justru kita sedang giat berusaha untuk terus memperbagaikan destinasi pasaran ekspor di samping mengukuhkan kedudukan Malaysia di pasaran yang sedia ada. Jadi pendekatan utama kita adalah melalui pengukuhan FTA sedia ada dan perundingan FTA yang baru seperti Republik Korea, UAE, FTA yang berjaya dimuktamadkan pada tahun ini